Dalam perkembangan lain, semua pihak diminta tidak menyalah tafsir mengenai isu sijil halal. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan penerangan mengenai isu itu akan dibuat oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar, Rabu ini. Beliau yang juga pengerusi Majlis Halal Malaysia menjelaskan, kerajaan tidak pernah mewajibkan semua pemain industri makanan dan minuman di negara ini untuk memohon sijil tersebut. Sijil halal juga diminta oleh pengusaha-pengusaha bukan Islam, pengendali restoran bukan Islam. Dan tidak ada satu keputusan pun untuk mewajibkan semua restoran di seluruh negara atau mana-mana industri yang mengeluarkan F&B, food and beverages, untuk memohon 100% sijil halal. Tidak ada keputusan kabinet.